Kementerian Alam Sekitar dan Air KASA mencadangkan agar Melaka melaksanakan sistem bil air secara bersepadu bersama syarikat Indawater Konsortium IWK. Menterinya Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, sistem itu bukan sahaja mampu menjimatkan kos bagi bil utiliti dan pembentangan air, malah bakal memberi pendapatan tambahan kepada syarikat operator air negeri. Jelasnya, sekiranya kaedah itu digunapakai, maka Melaka akan menjadi negeri ketiga selepas Terengganu dan Labuan mempraktikkan sistem tersebut. Kaedah bagi membantu pihak dua-dua pihak lah, satu operator air negeri, yang kedua pihak IWK, supaya bila bil sepadu kita dapat penjimatan, satu penjimatan kos bil, tak perlu dua bil, hanya satu bil. Dengan satu bil ni kita ada bayaran IWK kepada operator air negeri. Jumlah tu akan dibincang di antara dua pihak supaya sekurang-kurangnya operator air negeri ada dapat tambahan pendapatan daripada bil bersepadu. Yang kedua, kita nak memudahkan orang ramai menyelesaikan bil. Dengan bil bersepadu, dia hanya pergi sekali bayar. Berarti dia telah merangkumi bil air dan bil kumbahan dia. Jadi dia tak perlu dua kali pergi dan kos dapat jimat, masa dapat jimat dan sistem pun kita upgrade. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian dan penyerahan projek loji rawatan kumbahan serantau batu berendam Melaka Bandaraya Bersejarah kepada Indawater Konsortium Bukit Beruang. Hadir sama Esku Perumahan, Kerajaan Tempatan dan Alam Sekitar Negeri Datuk Zaidi Atan, Ketua Pengarah Jabatan Perkhidmatan Pembentungan Ahmad Rozian Othman, Ketua Pegawai Eksekutif IWK Nandaran Maniam dan lain-lain kenamaan. Dalam pada itu, IWK bercadang untuk memberi bayaran sebanyak 50 sen bagi setiap satu bil pada setiap bulan kepada syarikat operator air negeri yang bersambung dengan sistem tersebut menerusi loji rawatan air Melaka. Ia dianggarkan bakal memberi pendapatan tambahan sekitar 2 hingga 3 juta ringgit setahun.